Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market di kawan market cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. So kalau sehari semalam kita tengok macam mana Bitcoin jatuh ke 54 dan pagi ni kita tengok ataupun malam tadi tengok macam mana Bitcoin dah pun kembali ke area 57k, kuatkan kita major resistance yang terakhir. Dan kemudian expected dah pun breakout kita punya falling wedge. So falling wedge yang breakout macam cepat, so apa-apa nanti go position dan kita ada price target almost ke 60k, nanti tu akan tunjukkan di chart. So guys, sebelum tu let's go kita review dulu market di coin market cap untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market ataupun kita tengok performance untuk market hari semalam. So guys, ini adalah coin market cap. So kita akan tengok dulu di total market cap macam mana. Total market cap tengok ada berlaku penambahan yang drastik daripada 2.29 kepada 2.35, meaning kita ada peningkatan. Kalau ikutkan bawah ni kita peningkatan almost 2.5%. Ini bermakna kita akan ada recovery daripada price untuk drop untuk hari semalam ataupun hari sebelum ni. Kita tengok ada price drop pasal awal malam Selasa, kemudian awal pagi hari Rabu. Now kita expected hari Khamis, kita expected untuk malam tadi kita ada recovery 2.35. So kita ada 2.38, so expected sikit lagi. So apapun recovery ini menyebabkan harga coin akan melakukan peningkatan. Sebab apa? Total market meningkat. Kemudian volume juga daripada 90 lebih ke 110, bila kita ada juga berlaku peningkatan almost pada 1.84. Expected lah untuk semalam dah 104 ataupun 105, tu ni ke 110 bilion. Tu expected lah hampir 2% lah peningkatan volume semalam. Kemudian tengok BTC dominan kembali meningkat daripada 44% pada 44% ke 46%. Kemudian tengok Ethereum pun juga sedikit meningkat 17.871. So meaning kita tengok Bitcoin dan altcoin sedang melakukan penambahan. So recovery semalam, market cap daripada 2.28 trilion kepada 2.35 trilion. Kita expected peningkatan itu balance di Bitcoin dan juga di altcoin. Let's go kita tengok harga di bawah, kita tengok mana yang melakukan peningkatan. So pertama kali tengok Bitcoin daripada 54 ke 57.4, so, peningkatannya 2.14%. Dan weekly kembali profit lah. Untuk weekly kembali good performance daripada 0 something negatif, now lah 4.43% positive persen untuk weekly. So untuk Ethereum daripada 3.5 kembali ke hampir ke 3.6, so hampir 3%, 2.84%. Tu Binance juga daripada 390 lebih juga itu good position untuk buy. Kalau anda buy di kawasan 300 lebih tu, sebab apa? Binance memang kata price itulah ibarat 50% discount untuk di Binance. Tu nak berada di 464, so 5% untuk Binance. Kalau ikutkan semalam kita ada peningkatan sebanyak hampir 10% untuk Binance. Kemudian Cardano juga melakukan sedikit peningkatan daripada 2.10 kepada 2.18, hampir 2.2 dolar. Hampir 2 dolar untuk percentage 2.66%. Tapi untuk Cardano still lagi kita tunggu at least dalam 2.3 2.4. Sebab apa? Untuk weekly dan monthly kita still lagi dalam in red candle. So itu yang nampak tu. Lain kawan tu tengok SRP juga regain 2.60%. Polkadot hari ni kuartal champion untuk kenaikan semalam ialah Polkadot daripada 31 ke 41. So ini tu expected dia dah break major resistance. So nanti tu akan tunjukkan di chart Polkadot. So 17.8, hampir 18% untuk Polkadot. So juga bila kita simpan hold, kita buy coin dan hold coin yang good position untuk long term ataupun good project, kita sepatutnya don't be risau, give a time price value itu akan datang. So lain kawan kita tengok Dogecoin juga berlaku agak peningkatan drastik pada 2.1 ke hampir 24 sen. So 2.76%. Kemudian Uniswap pun berlaku 5%. So mostly kita tengok semua altcoin melakukan peningkatan. Jika ni balance kenaikan total market malam dia untuk Bitcoin dan altcoin. So tengok altcoin lain bawah, ada lagi yang melakukan kenaikan drastik lebih kepada Polkadot, SLM 8%, mana tu juga banyak juga. So untuk lain, so mostly orang kata semua sedang sedikit recovery, tapi apapun Bitcoin dan Polkadot melakukan kenaikan drastik. So guys, let's go kita pergi ke trading view untuk review market secara keseluruhan, tengok chart apa yang dah berlaku. First kali kita akan tengok di total market.
So total market inilah 4 hours. So 4 hours macam kita tahu, untuk siapa yang masih baru dalam China Zone, kita tahu kita dah pun break major resistance. Now expected untuk break saja ini, maknanya kita ada confirmation untuk price itu akan pergi ke 1.6. 1.6 itu dalam kawasan 3.3 trilion. Kemudian kita ada juga kita ada juga sama another pattern, iaitu pattern couple handle. So yang kita sedang monitor another confirmation untuk price itu naik atas. Ya, kita kena ada confirmation dah 3.3 trilion, tapi orang kata sekiranya ada lagi another big confirmation, kita akan more solid naik atas. So untuk yang ni banyak malam kita untuk minggu ni kita break, kemudian kita drop balik. Now kata hari ni break yang cantik lah, kita naik yang drastic. So kita akan tengok di daily, chart daily apa yang berlaku. So chart daily kembali balik ke dalam ini. So disebabkan chart daily ini ada in out. So kita tak boleh pakai confirmation untuk daily. So kita akan pergi ke frame lebih tinggi. So kita tengok weekly. So untuk weekly, macam cakap, weekly dah pun kembali, kata dah pun breakout. Tapi breakout ni belum confirmation, kita perlu tunggu. Kita perlu tunggu untuk weekly ni, untuk close atas ni. Sekiranya minggu ni masih close atas ni, kemudian sepatutnya hari Ahad nanti, candle hari Isnin pukul 8 pagi, candle ni close, kemudian candle pagi minggu baru buka. So expected hopefully ini bertahan, kemudian minggu depan kita akan expected another good pump yang cantik untuk naik atas. Dan apa yang akan berlaku sekiranya candle ini wujud, kita akan tengok harga Bitcoin akan melonjak dengan tinggi, dan juga altcoin juga sama akan melakukan peningkatan yang drastik. Itu yang Zul tunggukan untuk minggu ni, ataupun confirmation di total market. So walaupun tu dah ulang banyak-banyak, tak masalah. Ini untuk anda, untuk siapa yang baru, anda boleh aku kata tengok ni. Kemudian untuk siapa yang dah lama, aku kata sekadar ulang kaji dan kata peringatan untuk kita. Sebab apa kita hasil lagi, anda perlu macam tu, tu memang mental sekarang bullish, memang atau bullish. Dan kalau tu masuk leverage pun, memang tu hanya cari position long saja untuk sekarang ini. So itu yang Zul nampakkan di 4 hours. So 4 hours kalau kita tengok berdasarkan RSI dah berada mana? RSI berada daripada 50 bound untuk ke 70. Ini kita ada momentum untuk naik untuk 4 hours. Kemudian kalau kita tengok di stock RSI pun kita dah melakukan kenaikan. So, kita sepatutnya ada lagi kata momentum untuk naik ke atas. So untuk mungkin pagi ni, dalam pagi ni maybe kita akan tengok price itu akan more stabil di kawasan atas ini. Kemudian maybe untuk malam nanti US market buka, maybe kita akan push price more ke atas. Itu yang seperti. Tapi untuk pagi ni hopefully kita tak melakukan kenaikan drastik dengan. Hopefully kita hanya buat kata sedikit penurunan. Kemudian ini RSI pun sedikit penurunan. Bila US buka pukul malam nanti pukul 9, dan barulah kita akan pump ke atas. So bila US buka kata more buyer yang akan terbuy. So seperti time tu kita more kata valid, kata more strong kenaikan price untuk hari ini. So apapun kenaikan ni, hopefully kita dapat berjaya melakukan kenaikan ke all time high kita, iaitu 2.48 trilion. Sekiranya ini berlaku, kita akan tengok harga Bitcoin at least boleh sampai mana. So macam ni Bitcoin dah pun breakout kita punya pattern malam. So sebelum tu pergi Bitcoin, kita akan tengok di BTC dominant. Sebab apa? Kita tengok BTC dominant meningkat. So kenapa penting untuk kita monitor BTC dominant? So disebabkan kita nak tahu kenaikan ni yang drastik mana, ke dalam Bitcoin ataupun ke dalam altcoin. So macam sebelum cakap, kita dah sampai di major di minor resistance. Kalau ikutkan di daily boleh nampak, so ada monitor satu small resistance dan small support. So cakap kita daripada support ni naik ke atas resistance. So normal kutu untuk berlaku rejection. So rejection sampai mana? Normal kalau rejection berlaku sampai kawasan ni pun, sekiranya Bitcoin dominan jatuh daripada 45 ke 42, dan tengok total market meningkat, mini altcoin akan melakukan peningkatan drastik. Tapi Zul tak expected itu akan berlaku. Zul expected untuk total BTC dominant akan terus melakukan peningkatan untuk breakout ini. Kemudian kita akan pergi ke 1.6, iaitu 1.6 punya target untuk price kenaikan itu expected sampai di kawasan 1.6 Fibonacci, iaitu dalam 55%. Ini kita akan tengok Bitcoin, dominasi market Bitcoin akan terus meningkat ke hampir 50% dalam market, total market. So apa yang akan berlaku ke itu? So kita tengok 4 hours. 4 hours macam dekat zone ni, Zul ada monitor another minor support. Jika sekiranya kita break minor support ni, kita akan trade ke bawah ke 42%. Itu orang kata kalau Bitcoin drop, Bitcoin domination drop, kita seperti altcoin naik. Tapi apa yang Zul expected, kita akan bound di kawasan ni. Dah pun bound. So untuk lagi another minor resistance, kita untuk confirmation kan, untuk kita naik lagi atas, kita akan tarik kita punya minor resistance to swing high, to swing low ke minor support. Kita akan tarik satu Fibonacci untuk minor resistance.
So ini untuk kata kita boleh pakai untuk hari ni. So selagi untuk hari ni yang kedua hari, kita tengok macam mana sekiranya kita tengok BTC dominant berjaya breakout minor resistance yang withdraw ni. So minor resistance yang withdraw ni expected expected boleh pergi naik atas lah, pergi atas apa mana. Kalau ikutkan lebih kecil ni, kita boleh minta juga at least kita akan nampak in short term kita akan nampak BTC dominant akan sampai ke ni 1.6 expected sampai kawasan. Kalau ikutkan ni 1.6 dalam 47%, meaning kita tengok akan berlaku kenaikan drastik di Bitcoin untuk yang Zul expected akan berlaku. So itu hanyalah aku kata expected, tapi aku kata secara teknikal itulah data yang Zul dapat di BTC dominant. So kita tengok total market sedang melakukan peningkatan drastik, potential untuk melakukan kenaikan drastik. Kemudian BTC dominant juga potential untuk melakukan peningkatan drastik, dan another small formation kita akan perlu break major resistance ni untuk pergi at least ke 47 dulu sebelum kita pergi ke 55%. Ini bermakna apa yang akan berlaku dalam Bitcoin. So expected Bitcoin akan melonjakan price yang drastik. So kalau untuk di 4 hours ni, untuk BTC dominant kita tengok macam mana keadaan stock RSI berada di overbought, meaning kita baru saja cross 14, 3 baru close 14, meaning kita akan expected ada good pump untuk naik ke atas untuk 4 hours. Sama juga ini kita berada di kawasan 50, meaning kita ada potential untuk RSI naik ke hampir ke 70, and on the stock RSI naik, meaning kita ada good pump untuk dia breakout minor ni. At least kita akan pergi ke kawasan kita punya minor target di kawasan 47, kemudian kita ada major target di kawasan 55%. So itu yang tu nampakkan di total market dan BTC. So jika bila total market meningkat, BTC juga expected meningkat, apa yang akan berlaku di Bitcoin? Bitcoin akan melakukan kenaikan yang drastik. So let's go, kita pergi ke BTC. So BTC, apa yang dah berlaku semalam? So kalau semalam tu ada monitor satu pattern falling wedge, itu juga pattern bullish. Tu expected dia boleh bounce. Jika jangan panic sell, sebab apa kita bounce sampai bawah ni normal, kita akan expected naik atas. Tapi apa yang berlaku semalam, strong bullish, kita dah pun breakout dengan cepat lah. Kita hanya 1, 2, 3, 4 touch saja, kemudian price tu terus breakout. Apa yang cantik yang kita tengok ni ialah kata breakout dan retest. Apa itu breakout retest? Satu candle breakout, kemudian satu breakout retest, and expected kita akan dah tak ada retest, kita expected price tu akan terus naik ke atas. Tu untuk ini je. Satu trend line, ada satu trend line yang kata important untuk Bitcoin maknanya. Kalau ikutkan di daily, alright, di daily maknanya kita sedang melakukan satu kenaikan falling wedge channel. Bukan falling wedge, inilah channel kenaikan. So channel adalah kata pattern bearish untuk expected jatuh bawah, tapi jatuh bawah pun tak banyak ni. Sebab apa kita expected untuk yang ni, kalau ikutkan channel kita akan jatuh drop saja. Tapi apa yang penting maknanya kita dalam keadaan bullish, kita tengok macam total market dan Bitcoin dibilang juga naik. So sekiranya kita ada macam selalu tu cakap, kita dalam good momentum untuk naik bullish, dan kita ada buat satu pattern bearish, meaning sekiranya Bitcoin berjaya breakout pattern bearish, macam percentage turun bawah lebih tinggi daripada naik atas. Tapi sekiranya kita tengok macam mana momentum kita ialah strong untuk bullish. So expected bullish akan berjaya break pattern bearish, retest, kemudian kita akan ada kenaikan yang drastik. So kita akan ada confirmation ataupun another psikologi dan price adalah kita memang sedang in strong bullish. Sebab apa? Kita break pattern bearish. Tu bearish adalah expected untuk jatuh bawah, tapi kita break atas, meaning kita akan ada good momentum, good strong untuk bullish melakukan kenaikan ke atas. Tu ingat Bitcoin, kalau ikutkan daily, kita sedang menunggu betul-betul breakout yang solid. So ingat, kita ni ada major resistance, swing high to swing low, kita ada major resistance dalam price ni. Kalau ikutkan kat kawasan ni, tu tengok chart ni. So siapa yang masih semak sikit chart ni, tapi apa itulah aku kata banyak data yang tu monitorkan di Bitcoin ni untuk kata mencari pergerakan yang solid, pergerakan yang kata confirmation, pergerakan yang kita tahulah macam mana nak pergerakan tu. Tu untuk Bitcoin kena berada 57.2. So sekiranya breakout atas ni dan kemudian breakout kat trend line atas ni, kita akan tengok macam mana Bitcoin akan buat satu kejutan yang besar lah untuk anda. Akan tengok satu candle yang amat besar untuk pump kata naik ke atas. Seperti boleh sampai ke 75, kemudian kita break major resistance, kemudian end of demand, maybe kita baru ada retest balik, retest ke all time high. So retest inilah another good position untuk kita re-entry untuk di Bitcoin. Siapa tambah lagi nak tambah aset dalam Bitcoin. So itu yang Zul nampakkan di BTC tu. Untuk short term, macam cakap ni, probably kita akan di 47%.
Di total market kita ada meningkat, kemudian BTC dominan juga expected sampai 47%. Kalau hari ni kita nak berada di 46%, so sekiranya ada lagi 1% increase untuk Bitcoin. So apa yang berlaku dalam market, though expected kita ada falling wedge, point of breakout. So kita nak ambil ini tak valid. Sebab apa kita hanya breakout kalau ikutkan ini dah sampai, cuma kita ni kita akan expect another way untuk kita take profit kalau ikutkan buku. Ini yang cara Zul. Kalau ikut buku kita expect boleh ambil macam ni. So ambil macam ni, kita expect price itu akan boleh sampai kawasan ni. Sampai kawasan ni expect salam 60k USD dollar. So very good sebenarnya, very good. Ini aku kata yang kita tunggu-tunggukan. Hopefully minggu ni kita dapat breakout E60 ni. Bukan saja kuota walaupun small position, small target, tapi kuota implikasinya dalam market adalah besar. Sebab apa? Kita ada solid breakout major resistance yang ini. Kemudian kita ada juga break pattern bearish. So expected sampai 60 amatlah penting untuk performance untuk Bitcoin. So kalau kita tengokkan berdasarkan RSI, adakah RSI sedang support? So untuk hari ni RSI sedikit support untuk pergerakan Bitcoin. Pertama kita tengok RSI berada di oversold dan sedang bound daripada oversold dan sedang melakukan kenaikan. Kita ada room lagi untuk kenaikan ke atas ni. Kemudian kita tengok untuk BTC dominan pun, untuk RSI pun ada momentum untuk kenaikan. So kalau ikutkan ni punya, kita sedang dah breakout ni, breakout trend line ni. Kalau ikutkan tarik satu trend line untuk di RSI pun kita boleh line yang ini. So kita pun dah breakout yang ini. Mostly kita akan expected price tu akan pergi sampai 70. Hopefully dia akan pergi lebih tinggi 80-90. Ini apa yang akan berlaku dalam market. Kita akan tengok price itu akan berjaya breakout dua line penting ini, iaitu line hijau dan kata strong, kata lari daripada kita punya major resistance. So meaning breakout ini adalah breakout yang kata confirmation memang kita akan expect Bitcoin akan terus melakukan kenaikan. So hopefully untuk hari ni, untuk malam ni kita akan berjaya sampai di 60k. Hopefully itu yang berlaku, expected tu, itu yang kata yang kita nak, kata secara technical, secara confirmation kita itu nak. Tapi dalam market apa pun boleh berlaku. So apa yang tu dah buat hari ni, sebenarnya tu pagi ni tu buka-buka tengok dah break. So apa tu pergi ke 1 hour dan tu pergi ke chart tu punya chart leverage. So apa yang tu buat, tu dah masuk satu position leverage di kawasan ni. Breakout dan stop loss hanyalah di bawah candle ini. So untuk expected price itu pergi 60. So sekiranya ini berlaku, kita expected sampai 60. Sampai 60 kita akan ada balik retest, mungkin kita akan kembali balik retest. Jika sekiranya ini RSI boleh berjaya ni atas lagi, probably kita akan tengok lebih daripada 60%. Tu kalau ikutkan di first kali kita ada target. First target untuk di Bitcoin ni menggunakan trend line, menggunakan pattern punya price target. So kita akan cari juga kita ada minor resistance ni. So swing low to swing high, kita ada minor resistance kat situ. Kalau boleh tengok di 1 hour, mungkin anda tengok boleh besar sikit candlenya. Tu anda nampak sikit. So ini pergerakannya. So ini swing high, kita ada swing high yang ini, kemudian daripada swing low yang ini. Kemudian apa yang berlaku? Apa yang berlaku, kita ada satu minor resistance yang bot yang tu draw ni, yang ini. So apa yang berlaku, 1.6. So dah pun breakout ni, kalau ikutkan breakout dan retest stabil, kemudian price sedang melakukan ke atas dan price berada di 100% tu one ni. So expected dia akan ada 1.2. Sebenarnya cakap whatever price break saja golden box kita di kawasan resistance, expected price 1.6 tu 1.6 betul-betul juga kita berada kuartal di kawasan 1.6 di kawasan 60k. Meaning kita ada dua target, iaitu pattern target dan Fibonacci target untuk price berada 60. So kata potensial yang besar untuk Bitcoin berada di 60. Maybe hari ni, mungkin untuk end of the week, apapun tu expected sekiranya berlaku end of the week pun kita consider okay. Sebab apa? Kita berada di 60. Dan kita cakap juga di total market juga kita perlu weekly. Di total market perlu breakout kita punya weekly. Kita tunggu juga weekly close di total market. So itu yang berlaku untuk hari ni. So good untuk performance untuk hari ni. Apapun kita tengok macam mana pergerakan untuk hari ni, adakah akan berlaku. So mostly potential dua expected akan berlaku 60. Sampai 60 tu akan take profit, kemudian tu akan sedikit rebound, tunggu rebound dan ada tu akan another entry untuk dia punya leverage. So untuk the buy spot macam cakap itu, siapa nak buy tu lah aku kata memang sikit go position untuk tambah itu. Siapa dah tambah ni tu, contoh itu dah cakap awal hari Isnin tu dah breakout, anda boleh re-entry. So kalau anda re-entry sini, anda hold dan price itu jatuh bawah, tak masalah, kita buy kawasan good buy. So bila kita buy di kawasan good buy, drop sikit pun tak masalah, kita hold saja and then expected price akan melakukan kata tu. Hanya anda perlu patient. So
yang penting kita buy di, orang kata, di logical, orang kata logic price, orang kata logic place untuk buy. Ini kita buy di kawasan yang betul. Kita bukan buy di langit. Kita buy di kawasan base ataupun di kawasan tapak bawah lah. Tu consider walaupun ini kawasan major resistance, tapi resistance ni dah breakout, expected breakout ni dah menjadi base. So base expected price to consider good position untuk kita re-entry, untuk price tu terus melakukan kenaikan. So let's go, kita pergi tengok Polkadot. So apa yang berlaku di Polkadot, tiba-tiba terus melakukan kenaikan yang drastik. So di manakah apa yang dah berlaku di Polkadot? So Polkadot macam Jus ceritakan sebelum ni, kita ada major support dan major resistance. So untuk Polkadot macam juga dah banyak kali tu cakap selalunya, kita ada berada di major support dan major resistance. So kita ada satu trend line. So kalau siapa nak tambah di Polkadot, macam cakap, whatever price touch trend line ini, consider good position untuk anda entry dalam market. So kalau siapa ada yang take position, tu tahniah untuk anda. Anda sedang melakukan profit. Sebab apa? Kita buy di good position. Sebab apa? Sini ada trend line, kita ada juga support, kena support. So antara dua ini adalah kata good position kalau siapa anda buy. Kalau anda buy tu di kawasan sini 25 tu ada cakap juga itu, kat sini pun ada 30. Sebab apa? Kat 35 tu ada cakap itu. Siapa yang tanya tu Polkadot Nabi, dia cakap retest ke 31 consider good. Sebab apa? Untuk di yang ni macam tu ada monitor juga sebelum ni trend line. Untuk trend line melakukan sekiranya break mana trend line ni, breakout 31, retest breakout, retest, kemudian expected naik atas. So now apa yang kita small confirmation dah naik atas. Now another major resistance, kata major resistance ni, orang kata kita dah pun breakout ataupun kata good momentum candle ni untuk breakout tu. Untuk 4 hours yang ini dah pun jadi, sebelum ni major resistance dah menjadi support. So now kata consider yang ini pun sedang menjadi support kita. So kita tengok macam mana price itu dah breakout major resistance. So now kutai itu hanya rebound. So sekiranya kita tengok di total market terus meningkat dan BTC juga meningkat, kita akan seperti apa yang berlaku di altcoin. Kita juga akan berlaku keseimbangan. Kita expected untuk Bitcoin dan akan menarik juga altcoin lain melakukan peningkatan. Tapi sekiranya Bitcoin dominasi market terus meningkat, kita akan seperti apa yang berlaku dalam altcoin akan berlaku sedikit sawit ataupun drop. So untuk drop ni, sekiranya drop sampai mana? So expected kalau BTC dominant meningkat, so altcoin akan drop. So altcoin drop tu expected boleh juga Polkadot akan drop balik ke kawasan ini, ke kawasan 0.36%, kata kawasan minor support. So drop ini consider good position untuk anda tambah dalam market untuk Polkadot. Sebab apa? First kali ingat kita ada dua trend line yang ni. So yang ni mungkin dia akan tukar pada resistance dulu, walaupun dia kata ikutkan dah menjadi support. So kita expected kita ada major resistance, kemudian untuk major resistance bawah kita dah breakout, atas kita hampir dah breakout. So sekiranya kembali balik kawasan ni, consider still lagi good position. Sebab apa? Kita buy di kawasan base ataupun kita ada major support kawasan ni, major support Fibonacci. So price jatuh kosong golden packet minor support, so expected price tu akan bawa balik naik ke atas. So itu yang kata walaupun gerakan itu jangan takut kalau Polkadot tu. So untuk sekarang bukanlah good position untuk buy, kadang kita biarkan saja dulu. Expected kita tengok macam mana price. Kalau price tu terus naik kemudian ada kembali rebound, so good position. Untuk sekarang tu expected rebound di kawasan ni sekiranya itu berlaku. Tapi apa pun kita layan je. Kalau kita dah buy di bawah ni, kalau terus naik kita layan profit. Kalau nak tunggu position buy sekarang bukanlah good position untuk buy, kita tunggu sedikit lagi retestment. Tengok apa yang berlaku. Sebab juga total market meningkat, BTC dominant expected juga akan berlaku melonjak kenaikan drastik. Meaning apa yang berlaku, kita akan tengok sama juga macam Selasa tu. Kita tengok macam mana total market meningkat, BTC dominant meningkat dengan drastik. Apa yang berlaku altcoin akan berlaku sedikit pengurangan. So itu yang boleh berlaku di altcoin. Dan apa juga yang kita nak tengok sekiranya kita tengok dominan BTC berkurangan, total market meningkat, kita akan tengok altcoin akan melakukan peningkatan drastik. So berdasarkan Polkadot, RSI 4 hours pun dah berada di overbought, atau RSI pun berada di overbought. So normal untuk sedikit dropping. Sebab apa? Kita ada data di total market. Di total market meningkat, BTC dominan juga meningkat, meaning kita tengok harga all Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik. Dan apa yang akan berlaku di altcoin akan melakukan sedikit decrease secara slowly ke bawah, seperti mana hari Selasa tu. Apa yang expected berlaku di Polkadot dengan pembeli, kita akan ada sedikit drop ke bawah, drop sampai bawah. First yang ini, kemudian another minor resistance. Sebab apa? Kita ada push dari sini, so kita minor base kita akan expected ni juga. Dan pembeli price itu boleh sampai dalam area kawasan ni. So antara dua minor support. So ini aku kata rezeki lah mana yang dapat. So kalau anda tak nak terlepas, mungkin dalam kawasan ni anda dah boleh buy. Ikutkan ni, kalau first
first trigger lah kawasan ni 37, ataupun anda nak buy lagi kawasan ni, anda boleh tunggulah antara dua ni, 36 dan 37. Bagi Zul akan grab di kawasan 32. Sebab apa? Walaupun Zul tahu price tu akan buy 30, at least Zul dah buy, and kalau drop lagi Zul akan layan saja, Zul akan hold and expected good position untuk kita rebound. So kita tak nak tengok Polkadot breakout di bawah ni. So breakout bawah ni kita akan kembali balik ke bawah daripada major resistance. So kita nak price stabil 5 resistance. Sebab apa? Break saja ni kita expected untuk Polkadot akan sampai mana? Akan 1.6. So 1.6 kita berada di potential untuk berada sampai $75 per satu Polkadot. So cakap whatever, kalau coin yang kita buy good position, kalau ikutkan di DeFi 5 ni, kalau siapa yang masih baru pergi ke DeFi 5, so anda tak tahu nak pilih coin apa. So cakap first coin yang wajib anda buy ialah di Bitcoin. Tu Bitcoin wajib anda dalam portfolio. Expected kalau anda boleh buat 50% bagus. Macam cakap dulu pun Zul buat 50%, tapi disebabkan Zul buy more di add Zul punya altcoin, now Bitcoin tu hanya tinggal 25% daripada total investment. Tu adalah nanti Zul akan add more, Zul akan given time Zul akan tambah Bitcoin. So untuk altcoin lain yang anda nak buy, sekiranya anda tak nak buy shitcoin, so anda tengok di DeFi 5, anda pilih saja whatever coin yang berada di atas ni. Contoh Ethereum, Solana, Polygon, Phantom, Avalanche, Terra, Binance, Silo, Harmony One, and ada salah banyak lagi coin. Ada apa lagi kat sini, Tron, Kava, Polymath, OS. So consider Bitcoin pada Neo. So consider memang good coin anda buy ni, aku kata agak sedikit terjamin lah. Aku kata buy coin DeFi ni, DeFi. Juga anda boleh tengok coin-coin yang lain. Contoh anda nak anda tengok coin jenis apa, anda tengok jenis protocol coin, anda boleh tengok sini ada Aave, ada nak tengok lagi ada chain, anda tengok chain ada kat sini. So okay, chain ada Ethereum, Binance, Solana. So ada good coin kat sini. So kalau kita tengok Polkadot tak ada. So antara Polkadot dengan Cardano tak ada ni. Kenapa? So Polkadot ni macam cakap, ibarat ni kalau yang berada di DeFi 5 ni, DeFi 5 ni ibarat kita beli rumah yang dah siap. So kita beli rumah yang dia siap. Okay, kalau kita tengok di Cardano, Polkadot, dan mati kat Polkadot dan Cardano, so tak ada ni. Sebab kita tengok kita expected rumah yang under quotation tu, itu yang anda perlu kata secara nak terangkan mudah macam itulah. Coin yang DeFi 5 ni ibarat rumah yang dah siap, kita beli rumah yang dah siap. Coin yang masih tak ada dalam ni, expected belum complete tu, masih lagi enricher, so expected rumah itu yang under correction tu. Anda buy coin tu expected macam tu lah. Aku kata dia punya perbandingan tu. Itu yang tengok di Polkadot. So siapa ada hold Polkadot, still hold lagi. Sebab apa? Kita bukan lagi time untuk take profit. So kita take profit macam cakap, kita tunggu end of the year, kita expected Bitcoin naik atas, and expected di Polkadot hopefully kita boleh sampai di kawasan 4.2 dalam 170 lebih untuk satu coin untuk Polkadot. So itu yang Zul tengokkan untuk malam. So guys, itu aja untuk pagi ni. Hopefully ini membantu anda untuk hari ni. So mostly kita tengok hari ni adalah good time untuk Koti. So nampak Koti ni, Koti berlaku dropping yang drastic. So cakap Zul dah buy, Zul dah cukup Zul punya 1k coin untuk dimatik. So kalau siapa tak cukup lagi, mungkin ada yang follow Zul untuk dapatkan 1k, consider anda kata memang good position untuk anda entry. Sebab apa? Price drop balik ke kawasan support, kawasan base kita, iaitu kawasan base ialah kawasan ni. Ingat kita dah inilah break major, inilah major resistance. So ini adalah major resistance untuk matik. So siapa tak tahu major resistance, kita akan pergi ke daily, kita akan nampak lah. So daily kita ada high dan low, kita tarik ni, kita ada major resistance. Break saja major resistance, kita akan formation untuk 1.688 sen. So meaning kalau anda nak re-entry dalam katik ataupun nak cari position dalam matik, consider now good position. Break dan kita kembali retest banyak kali 1 dan 2, meaning adalah strong base. So anda buy di kawasan ni, good position untuk buy. So, untuk Zul ni average sekarang Zul adalah, sebab apa? Zul buy kawasan ni, buy tu, buy kawasan ni, Zul buy sikit ni. So total average per unit Zul berada di 0.56 sen. So sekiranya price berada 56 sen ke atas, Zul akan profit. So price jatuh bawah, Zul kata negative profit. Tapi Zul dah jika Zul dah sampai Zul punya target untuk 1,000 coin untuk Koti. So now Zul hold saja untuk long term. So itu aja. Cakap Zul dah happy untuk Koti. Kalau berjatuh pun taklah, tahu jatuh itu jatuh sementara aja. But given time, value itu akan datang. Zul hanya hilang value, asset tu ada asset lebih penting daripada value. So price akan datang dengan sendirinya. Asset susah nak dapat. Asset kita hanya dapat di good position buy, ataupun di low price kita tak nak buy asset di
be higher price. So guys, rasa itu saja untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan anda lain. So jangan lupa like button, tekan button like, dan kepada yang masih baru, jangan lupa juga button subscriber. Dan siapa yang nak support Zul untuk menjadi membership, so klik button join di bawah di sebelah button subscriber. So guys, jumpa lagi malam nanti. Kita tengok, hopefully kita akan sampai 60k untuk hari ni. So hopefully akan berlaku. So guys, jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.